obese. Kita potong. Sudah potong, nanti saya taruh bowls. Kita cek ubi kentang dulu. Mungkin saya boleh angkat dalam, dah masak dalam masa 15 minit, saya angkat. Lepas itu saya masukkan dalam air fryer. Saya cek ayam dulu macam mana keadaannya. Okey. Air rebusan kentang tadi, selesai sudah menapis airnya, saya letak garam sikit. Lepas tu saya spray guna spray. Kalau tuan-puan dan puan-puan nak guna minyak pun boleh, letak sikit je spray. Kentang yang telah saya rebus tadi ke dalam ayam ni ya. Dia masak sekali. Saya letak madu sikit tadi dengan dekat ayam. Okey, lagi 44 minit masak. Okey, saya nak terbalikkan ayam ni ya. Biar dia masak. Kata. Wow. Ini kentang tadi. Lagi 36 minit. Okey, sekarang saya nak rebus sayur yang telah potong tadi ya. Air dah mendidih. Garam sikit dalamnya. Sayur. Yorkshire pudding. Okay, saya nak tutup air fryer. Nampaknya ayam sudah siap. Nanti saya keluarkan. Ini dia sayur yang sudah direbus. Ini dia ayam yang sudah dipanggang tadi guna air fryer. Saya letak honey. Saya letak madu tadi dekat ayam ni. Sebab tu nampak macam terbakar. Nanti kita potong. It's your. Oh, the slow cooker. It's your things. You can do. The slow cooker, good. How much you put in there? How many? Are you open? Are you open? How many? Come on, two maybe. One or two? No, how many you put in there? One or two? Two, I think.
you mean desi bedewa? Huh? In desi bedewa. Oh. Hmm. Cukup pesan tak boleh. Hmm? Ya. Maybe the sauce.